Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur. Anda bersama saya, Lia Amira Anwar Tumpuan berita. Kewajaan Sarawak melalui jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBNS telah memperuntuk sejumlah 4.85 juta ringgit bagi menangani penularan wabak COVID-19 di negeri ini. Timbalan Premier Sarawak merangkap pengerusi JPBNS Datuk Amar Douglas Ugambas memberitahu daripada jumlah itu sebanyak RM2 juta ringgit diperuntuk bagi membina Hospital Medan di Kuching untuk menampung pesakit COVID-19. Beliau berkata sebanyak 2.1 juta ringgit turut diperuntuk bagi menambah stok Paxlovid untuk menampung permintaan yang semakin meningkat. Ringgit Malaysia 2.1 million to replenish Paxlovid stock To cater, this is antiviral pill used to treat COVID nineteen. To cater for the rising demand for the drug, especially for high, rise, high risk high group with commodity and elderly, mm -hmm. this premier also have announced this. Uh, the rationale is that we must make sure that we have enough stock of this Uh because we notice I was briefed by the medical authority that. the number seems to rise before the in festivities macam sekarang christmas akan datang so nampak big trigger tonight so we have to be prepared for the chinese new year and then later on hari hari raya Beliau berkata demikian dalam satu sidang media khas di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Khamis. Menurut Dato' Amar Douglas Ugah, rm ringgit pula disalurkan bagi menambah stok kit ujian pantas RTK antigen untuk mendapatkan ujian diagnostik yang lebih pantas dan boleh dipercayai bagi mengesan COVID-19. Ujiannya lagi, sebanyak rm ringgit akan diperuntuk untuk membeli kanopi yang akan dipasang di kawasan triage hospital untuk menampung jumlah pesakit yang dijangka akan meningkat. Sehubungan itu, beliau berkata sebanyak 631 kes COVID-19 telah dicatat di Sarawak pada minggu epidemiologi ME MI ke-50 iaitu dari 10 hingga 16 Disember yang mana ia melihat peningkatan berbanding ME ke-49 yang mencatat 310 kes. Berita seterusnya, indeks jenayah di Sarawak masih dalam keadaan terkawal secara keseluruhannya. Menurut pesuruh Jaya Polis Sarawak Datuk Manca Atta, statistik dari Januari hingga Disember 2023 menunjukkan peningkatan jenayah kepada 1% sahaja manakala jumlah penjelasan kes mencecah 90% so, so, uh, daripada Januari hingga bulan Disember menunjukkan peningkatan 1% saja dan penjelasan kes 90% kita dapat sehingga okay, Disember menunjukkan uh, keadaan jenayah ini terkawal. Bisa ya, terkawal. Kan? Dan walaupun uh, terkawal, tapi usaha-usaha betul usaha untuk penjagaan kita tetap diteruskan secara uh, bersepadu. Ya, untuk mengawal keadaan semada ada uh, uh, dari segi, keselamatan dan ketentraman dan juga aktiviti uh, jenayah dan jenayah narkotik di sini. Ya. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Rahman Zohari dan Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching pada Kamis. Jelasnya, ini merupakan kunjungan hormat pertamanya kepada Premier Sarawak sejak memikul tanggungjawab sebagai pesuruh jaya polis Sarawak baru berkuat kuasa 13 November lepas. Tambahnya kunjungan hormat tersebut turut membincangkan perkara mengenai keperluan meningkatkan aspek keselamatan di kawasan sempadan darat dan juga laut. Dalam pada itu Datuk Manca yang berasal dari Asajaya Semerahan dilantik ke jawatan itu bagi menggantikan Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri yang berpindah ke Bukit Aman bagi menyandang jawatan pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik. Sementara itu, kawasan Jambusan dipilih menjadi lokasi pembinaan arena sukan bau bagi memberi peluang untuk meningkatkan sosioekonomi penduduk setempat. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Henry Harry Jinet berkata, pembinaan fasiliti itu dapat menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi komuniti dengan meningkatkan peluang pekerjaan sekaligus meningkatkan kualiti hidup. Sudah 60 tahun Sarawak merdeka, kawasan ini masih ketinggalan. Jadi saya berbincang dengan pihak SPA memohon tanah ini untuk dijadikan sport bau sport ini. Tidak, tidak boleh samakan dengan mini stadium nanti jam sesak. Kalau semua orang mengarah kepada stadium kita mengalami jam kawasan. Jadi kita kena decentralize. Keluarkan dari kawasan jam pergi ke kawasan sekian Supaya sekian orang kampung, sekian kawasan Serembu boleh menikmati sosioekonomi. Boleh mereka berjual dan sebagainya. Hari ini kalau kita lihat tidak ada activity langsung, kosong. Jadi harapan saya apabila siapnya pau Sport Arena, kita akan boleh nampak sedikit demi sedikit activity sosioekonomi setempat. Beliau berkata demikian pada majlis pecah tanah arena Sukan Bau di Jalan Jambusan pada Rabu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tasik Biru itu menambah peruntukan berjumlah RM2 juta ringgit di bawah Agensi Penyelarasan Pembangunan Greater Kucing GKCDA juga diluluskan bagi membina pusat komuniti sekiat yang berdekatan dengan arena Sukan Bau untuk dijadikan tempat bagi usahawan tempatan. Sebelum COVID, pelulusan 5 juta. Selepas COVID, harga sudah naik pun tak mencukupi. Tapi kita berterima kasih dengan Yang Amat Berhormat Premier kerana memberi peruntukan tambahan 5 juta kepada 10 juta. <tuk> Tapi 10 juta pun tak cukup sebab harga barangan sudah naik 30% selepas pandemik. Kita kena kurangkan skop kerja. Sepatutnya kita ada clubhouse, ada tennis court ada putsal empat kot, tapi semuanya dikurangkan sebabkan faktor harga barangan sudah. Dalam pada itu, beliau memberitahu bahawa pemilihan kontraktor adalah melalui tender terbuka dengan nilai sebanyak RM7.9 juta ringgit sambil berharap agar projek pembinaan berkenaan dapat disiapkan lebih awal daripada tempoh 20 bulan yang dijadualkan. Manakala sebanyak sembilan jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK di Banting telah menerima geran projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM57,000. Adun Bukit Begunan, Datuk Mong Dagang telah menyempurnakan simbolik penyampaian kepada para penerima di rumah Arid Nansang Ulu Banting Lingga pada Rabu. Datuk Mong ketika berucap ringkas turut menerangkan dasar-dasar kerajaan serta belanjawan Sarawak 2024 yang mana 70% daripadanya memfokuskan kepada pembangunan infrastruktur. Dalam pada itu, beliau turut berterima kasih kepada Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari kerana sentiasa komited dalam memajukan kawasan luar bandar. Katanya lagi, Kerajaan Sarawak juga fokus untuk mempertingkatkan bidang pendidikan di kawasan tersebut yang mana Kolej Pusat Pembangunan Kemahiran Sarawak PPKS Sri Aman telah diwujudkan untuk anak-anak tempatan. Dalam majlis tersebut, Datuk Mong turut memperuntuk sebanyak RM3,000 setiap satu kepada 11 rumah panjang di Banting. Di Darul pula, Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak seberkas cawangan Daro bersama seberkas unit komuniti Iban dan komuniti Cina telah menyentuhi golongan kurang berkemampuan pada Rabu. Program seberkas prihatin ini bertujuan mengurangkan beban perbelanjaan sempena sambutan Hari Krismas yang bakal tiba tidak lama lagi. Antara penerima bantuan adalah warga emas, orang kurang upaya OKU dan ibu tunggal di kawasan rumah panjang Nanga Kecil dan perkampungan Cina di kawasan Pekan Daro. Usaha ini memberi peluang kepada para pelia untuk menyumbang tenaga dan menjaga kebajikan komuniti setempat. Sekian edisi malam bersama saya Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin, kami ingin memperingati orang ramai agar sentiasa berwaspada dan mengamalkan kawalan kesihatan kendiri terutamanya di kawasan sesak dan sempit bagi mengelakkan jangkitan wabak COVID-19. #SaluranInformasiRakyat. Salam UKAS.